Siapa sangka negara maju macam Jepun wujud bandar paling miskin? Hingga kan kerajaan Jepun padam nama bandar ni dari peta dunia sebab malu. Ini adalah bandar Kamagasaki yang terletak di selatan Osaka. Cerita dia macam ni. Sebelum tahun 1912, kawasan ni nak dibangunkan sebagai Shinsekai atau lebih dikenali sebagai New World. Masa tu, Osaka nak bersaing dengan bandar lain di Jepun. Jadinya, banyak bangunan pencakar langit dibina hinggakan banyak peluang pekerjaan dibuka. Majoriti pekerja kat situ dari kalangan petani dan buruh kasar. Tapi malangnya, bila selesai je projek Shinsekai ni, ramai pekerja tak nak balik tempat asal diorang dan nak menetap kat situ. Lama kelamaan, kawasan ni dah jadi kawasan setinggan sebab terlalu ramai homeless yang kebanyakannya adalah warga emas. Lebih teruk, pada tahun 1961, pernah jadi rusuhan besar antara penduduk Kamagasaki dan polis. Benda ni jadi sebab ada seorang warga Kamagasaki meninggal dunia, tapi polis kat situ tak panggil ambulans. Penduduk tak puas hati dan mula terbalikkan kereta polis, bakar bangunan dan macam-macam lagi. Polis ambil masa 2 hari untuk kawal rusuhan ni. Disebabkan itu, kerajaan Jepun rasa malu dan anggap rakyat Kamagasaki dah cemarkan imej Jepun. Bandar Kamagasaki ni disisihkan kalau pelancong datang ke Jepun, kerajaan takkan suggest pelancong datang Kamagasaki. Bila ada sin lakonan yang nampakkan Kamagasaki, sin tu diarahkan padam. Tapi, walaupun hidup dalam kemiskinan, nilai kerjasama penduduk Kamagasaki ni sangat tinggi. Dalam satu temubual dengan bekas gelandangan, Masharu Takezawa, dia cakap yang bandar Kamagasaki ni tak ada gelandangan wanita dan kanak-kanak. Ini hanyalah dunia lelaki. Kerajaan Jepun taklah biarkan kawasan tu macam tu je. Pada tahun 1966, pemimpin Osaka tukar nama bandar Kamagasaki kepada nama Irene Chiku. Masa tahun 2012, kerajaan ada plan nak naik taraf kawasan tu dengan buat satu projek Nishinari Special Zone Project. Walaupun dah tukar nama dan ada usaha nak naik taraf, keadaan tetap sama. Jepun rasa semuanya disebabkan mentaliti penduduk yang tak nak berubah. Kalau korang datang Jepun, apa kata cuba datang Kamagasaki yang jauh beza dengan bandar-bandar lain di Jepun.